سيدنا محمد اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد حسبي الله لديني حسبي الله لما أحمني حسبي الله لمن حسدني حسبي الله لمن باغى علي حسبي الله لمن كادني بسوء حسبي الله عند الموت حسبي الله عند المسألة في القبر حسبي الله عند الميزان حسبي الله عند الصراط حسبي الله الذي لا إله إلا هو عليه توكلت وإليه أنيب. Cukuplah Allah saja yang menjaga agamaku. Cukuplah Allah saja yang menjaga kepentinganku. Cukuplah Allah saja yang menjaga orang-orang yang hasad dengki kepadaku. Cukuplah Allah sahaja yang menjaga orang-orang yang memarahiku. Cukuplah Allah sahaja yang menjaga orang-orang yang berbuat keburukan kepadaku. Cukuplah Allah sahaja yang menjagaku ketika aku mati. Cukuplah Allah sahaja yang menjagaku di saat aku di dalam kubur. Cukuplah Allah sahaja yang menjagaku ketika di hari pertimbangan. Cukuplah Allah sahaja yang menjagaku ketika meniti titian sirat. Cukuplah Allah sahaja bahawa tiada Tuhan yang disembah melainkan Dia, dan aku berserah kepadanya. InsyaAllah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala asyrafil mursalin wa ala alihi washabbihi ajma'in. A'udzu billahi minan nar min syarril kuffar min ghadabil jabbar wal 'izzatu lillahi war rasulin. Allahumma ghanina bihalalin haram wa siwa bismika Allahumma ya daim ya hayyu ya fardu ya witri ya ahad ya samad. Allahumma shalli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa latam min lisani yafqahu qawli. Wa ya ibadallah ittaqullah usikum wa iyaya taqullah faqad fazal muttaqun wa ta'ala inna hikmataka wa ansur alaina min hazamitika ya arhamar rahimin. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahi masyaallah la yasuqu ya Allah. Bismillahi masyaallah la yasifu suwa ya Allah. Bismillahi masyaallah man kana min ni'matin fa min Allah. Bismillahi masyaallah la ya'ti bil hasanati illa Allah. Bismillahi masyaallah la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Allahumma inni nas'aluka bi barakati syarifah antuhum ala dunya. Amin ya rabbal alamin. Alhamdulillah, jumpa lagi untuk pengisian subuh. Habis subuh, selepas subuh dah masuk syuruk dah, untuk menyambung semalam bab yang ke-14 insya-Allah, mengenal Allah Subhanahu Wa Taala melalui sunnatullah insya-Allah. Untuk lagi barakat, kita mulakan surah Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. InsyaAllah sama-sama kita share dulu. Mohon share. Kita share kat audio kuliah dulu insyaAllah. Siapa yang ada site share kat grup WhatsApp ataupun status insyaAllah. Okey, insyaAllah kita teruskan muka surat
151 insya-Allah. 151 bab yang yang menyentuh tentang sunnatullah yang ke-14, iaitu siapa yang bersyukur pasti akan mujur, insya-Allah. Ya, sunnatullah yang ke-14 insya-Allah. Siapa yang bersyukur pasti akan mujur. Auzubillahi minasyaitonirrajim. Muqaddimah dia. Satu lagi sunnatullah yang ditetapkan oleh Allah di alam ini, iaitu siapa yang bersyukur pasti akan selalu mujur. Sebelum membahaskan lebih lanjut tentang sunnatullah ini, maka sebagai mukaddimah kita ingin melihat seorang hamba yang banyak bersyukur kepada Allah, iaitu Nabi Sulaiman alaihissalam. Kita tengok contoh Nabi Sulaiman. Nabi Sulaiman termasuk Nabi yang paling banyak bersyukur kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Dan itulah di antara sebab mengapa Allah banyak memberikan nikmat-nikmat yang istimewa kepadanya. Seperti dapat berbicara dengan burung, menguasai jin, memahami bahasa semut dan lain sebagainya. Setiap kali kurniaan itu diberikan, Nabi Sulaiman tidak lupa bersyukur kepada Allah, kerana Nabi Sulaiman mengetahui bahawa syukur akan membuka nikmat-nikmat yang lainnya. Allah menjelaskan tentang sifat terpuji Nabi Sulaiman ini di dalam Al-Quran. Ya, maksudnya mujur tadi iaitu bila bersyukur dia mengetahui syukur akan membuka nikmat-nikmat yang lain. Ya, Allah beri. Allah berfirman, A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Qala ya ayyuhal mala'ul ayyukum ya'tini bi'arshiha qabla an ya'tuni muslimin. Qala ifritun minal jinni ana atika bihi qabla an taquma min maqamik wa inni alaihi laqawiyyun amin. Qala allazi indahu ilmun minal kitabi ana atika bihi qabla an yartadda ilaika tarfuk. Falamma ra'ahu mustaqiran indahu qala hadza min fadli rabbi liyabluwani ashkuru am akfur. Wa man syakara fa innama yashkuru li nafsihi wa man kafara fa inna rabbi ghaniyyun karim. Sadaqallahul azim. Surah An-Naml ayat 38 hingga 40. Artinya, berkata Sulaiman, hai pembesar-pembesar, siapakah di antara kamu sekalian yang sanggup membawa singgasananya, iaitu singgasana Ratu Balqis, ya, istana. Singgasana ni adalah istana, kepadaku sebelum mereka datang kepadaku sebagai orang-orang yang berserah diri. Berkata Ifrit, ya, jin Ifrit yang cerdik dari golongan jin, Aku akan datang kepadamu dengan membawa singgasana itu kepadamu sebelum kamu berdiri dari tempat dudukmu. Sesungguhnya aku benar-benar kuat untuk membawanya, lagi dapat dipercayai. Berkatalah seorang yang mempunyai ilmu dari Alkitab, aku akan membawa singgasana itu kepadamu sebelum matamu berkelip. Maka tak kala Sulaiman melihat singgasana itu terletak di hadapannya, ia pun berkata, ini termasuk kurniaan Tuhanku untuk mencuba, yakni menguji aku, apakah aku bersyukur atau mengkufuri, yakni akan nikmat Allah Subhanahu Wa Taala. Dan barang siapa yang bersyukur, maka sesungguhnya dia bersyukur untuk kebaikan
dirinya sendiri. Dan barang siapa yang ingkar maka sesungguhnya Tuhanku maha kaya lagi maha mulia. An-Naml ayat 38-40. Ni cerita Nabi Sulaiman dan orang dengan kaumnya dan golongan jin nak mengangkat, memerintah nak menguji siapa yang boleh angkat singgah sana istana Ratu Balqis di depan kawasannya. Akhirnya lagi hebat jin boleh angkat selagi apa? Nabi Sulaiman tak sempat duduk lagi, dia dah angkat. Sebelum singgahkan kepadamu sebelum kamu berdiri. Sebelum Nabi Sulaiman berdiri, dia dah boleh angkat. Tapi ada golongan manusia lagi hebat. Golongan yang mengaji dengan kitab. Golongan yang mempunyai ilmu dan Alkitab. Dia boleh membawa singgasana itu kepada Nabi Sulaiman AS sebelum mata Nabi Sulaiman berkelip. Manusia lagi hebat daripada jin. Ini cerita zaman dulu ditulis dalam Al-Quran. Ayat ini menjelaskan tentang harapan Nabi Sulaiman yang kemudian menjadi kenyataan dengan proses yang luar biasa. Nabi Sulaiman berharap agar singgasana Ratu Balqis di Yaman dapat berpindah ke Palestin secepat mungkin. Nabi Sulaiman menyampaikan hasratnya itu kepada sekalian manusia dan jin. Berkatalah Ifrit dari golongan jin, aku akan datang kepadamu dengan membawa singgasana itu kepadamu sebelum kamu berdiri dari tempat dudukmu. Sesungguhnya aku benar-benar kuat membawa dan dapat dipercayai. Itu ayat 39 An-Naml. Meskipun jin Ifrit sudah begitu cepat, namun sana ada yang sanggup untuk memindahkan dengan lebih cepat lagi daripada itu, iaitu seorang yang memiliki ilmu daripada Alkitab. Hamba Allah itu mampu memindahkan singgasana tersebut sebelum Nabi Sulaiman membuka matanya, setelah ia mengedipkannya. Ketika Nabi Sulaiman membuka mata, maka ia melihat singgasana ataupun istana itu telah terletak di hadapannya. Alangkah senang dan gembira hatinya. Hati siapa tidak akan bahagia jika harapan berubah menjadi kenyataan, apalagi dengan cara yang luar biasa dan menakjubkan. Tanpa menunggu waktu lagi, maka Nabi Sulaiman langsung bersyukur kepada Allah. Nabi Sulaiman menyedari bahawa itu adalah suatu cubaan, yakni ujian dari Allah Subhanahu Wa Taala. Jika ia bersyukur, maka kebaikan lebih besar nescaya akan diterima, kerana telah menjadi sunatullah. Siapa yang bersyukur pasti selalu mujur. Maksudnya ada lagi hebat yang Allah akan beri siapa yang bersyukur. Ayat ni mengingatkan kita, mengingatkan kita, maksudnya kurniaan Allah Ta'ala, nikmat yang Allah Ta'ala sebenarnya adalah menguji. Contohnya Nabi Sulaiman tahu Allah nak menguji dia. Kemudian diingatkan kita bila diuji dengan nikmat, sama ada bersyukur atau mengkufuri akan nikmat Allah Ta'ala, itu adalah ujian. Dan barang siapa yang bersyukur, maka sesungguhnya dia bersyukur untuk kebaikan dirinya sendiri. Barang siapa yang ingkar, maka sesungguhnya Tuhanku maha kaya lagi maha mulia. Allah tidak terjejas apa yang kita ingkar. Kita dah dapat nikmat, kita pula ingkar, tak ada bab syukur. Allah tak terjejas. Kita yang kemungkinan besar akan lagi lenyap, kita akan terjejas. Sebab tu Nabi Sulaiman tanpa menunggu waktu, bila istana tu dah berdepan dengan mata, sekelip mata dah sampai depan mata, tanpa menunggu apa-apa, dia terus langsung bersyukur kepada Allah Subhanahu. Sebab tu kita kena bersyukur.
Kita kadang-kadang kalau niat, kadang-kadang kita kena renung. Kadang-kadang kita tak bersyukur Allah bagi nikmat. Bila Allah bagi nikmat, kita tak bersyukur, Allah bagi azab pula. Itu yang kita bimbang. Sepatutnya dulu dah turun penyakit COVID-19, sepatutnya kita ada bab terus langsung bersyukur dengan Allah Ta'ala. Bukan kita kufur, bukan kita seronok ke tempat lain, bukan seronok benda-benda yang lain. Sepatutnya kita tambah kesyukuran. Sepatutnya bila menurun bab penyakit, bab wabak ni, sepatutnya kita ke mana? Ke masjid kita, ke surau kita kepada Allah Ta'ala. Kita cari jalan yang kepada Allah Ta'ala, bukan larikan diri pada Allah Ta'ala. Tapi kadang-kadang kebanyakan kita ni lari daripada Allah Ta'ala, melarikan diri. Tak nak solat syukur, tak nak solat sunat taubat, tak nak kita harungi Al-Quran, tak nak menghayati Al-Quran. Walau Allah pampangkan Quran time di TV 4 jam sehari, 4 kali berulang dengan alim ulama. Allah pampangkan lagi di dalam YouTube, Instagram, Facebook, boleh diulang berkali-kali, pun tak nak jenguk. Sampai sekarang pun ada orang lagi masih tak tahu ada program Al-Quran di dalam alam media. Tu kadang-kadang kita tak tahu. Akhirnya Allah naikkan balik kemungkinan. Allah naikkan balik. Semalam 3,315 orang mati. Kena renung kita. Amaran Allah Ta'ala terlalu hebat. Sebab tu ada bab kita masih lagi hidup pagi ni Jumaat, pagi yang barakah. Kita patutnya bersyukur. Kita patutnya bersyukur. Bila bersyukur, pasti akan Allah tambah nikmat yang lain. Kita tak ada kesedaran bab nikmat yang Allah bagi. Senang nak makan, senang nak minum, senang dengan tak tempat tinggal. Bersyukur kita. Ada orang bersusah payah lagi sekarang ni. Ada orang masih lagi susah dengan tak ada pekerjaan, dengan tanpa rumah, tanpa makanan, tanpa pakaian yang sebenarnya. Dilanda banjir pula dengan COVID lagi, tambah lagi dengan banjir. Allah uji dia. Ujian Allah Ta'ala pun hebat. Lepas tu kita kena ikut. Jangan sampai kita tenggelam pula. Tenggelam tu tak semestinya banjir. Macam umat Nabi Nuh tenggelam dengan banjir. Dah diberitahu, dah diberi ingatan, dah diberi amaran, tapi kedegilan yang amat sangat. Nabi Nuh 800 tahun berdakwah, tapi kedegilan kaumnya terlampau hebat. Sabarnya Nabi Nuh. Allah perintahkan jangan berhenti bab dakwah. Akhirnya Nabi Nuh diarahkan buat kapal. Tu. Masa apa? Allah dah bagi tahu hidayah tu milik Allah Subhanahu Wa Taala. Akhirnya Nabi Nuh bagi tahu kaum dia. Yang kaumnya hebatnya kedegilannya, tak apa, satu masa nanti dia ada di tempat yang tinggi. Kamu semua akan berada di tempat yang rendah. Itu pun dia ejek lagi. Pula buat kapal di tengah-tengah daratan. Lagi hebat ejekan. Tapi Nabi Nuh dengan pengikutnya yang sedikit tetap teruskan perjuangan. Tetap terus bab iman dia. Bukan 1,000 follower. Follower dia cuma 80 orang kalau tak silap saya ulama tulis. Kita kadang-kadang follower hebat, follower berjuta, follower beribu, ratusan ribu, tapi masih lagi tak menghala kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Ni maksudnya siapa yang bersyukur pasti akan selalu mujur, maksudnya selalu akan ditambah kebaikan nikmatnya. Pengertian sunnatullah ini, apakah makna bersyukur? Makna bersyukur ialah kita bersyukur berasal dari kata bersyukur berasal dari perkataan Arab, iaitu dari kata syakara yashkuru. Syakara yashkuru. Secara harfiah maknanya berterima kasih. Bersyukur kepada Allah bermaknanya berterima kasih kepada Allah Subhanahu. Tu sepatutnya.
Imam Fakhruddin Ar-Razi dalam tafsir beliau menjelaskan bahawa bersyukur kepada Allah maknanya mengakui bahawa nikmat yang diterima itu adalah benar datang dari Allah Ta'ala. Dari samping memperakui nikmat juga mengagungkan Allah yang memberikan nikmat itu. Ni makna sebenar bersyukur ialah, saya ulang balik. Ya. Asal kata dia syakara yashkuru. Secara harfiah maknanya berterima kasih. Bersyukur kepada Allah maknanya berterima kasih kepada Allah. Itu maksud bab syukur. Imam Fakhruddin Ar-Razi dalam tafsir beliau menjelaskan bahawa bersyukur kepada Allah maknanya mengakui hikmat, ya, mengakui bahawa nikmat yang diterima itu adalah benar daripada Allah Subhanahu Wa Taala, bukan daripada tempat lain. Dari itu, di samping itu, memperakui nikmat juga mengagungkan Allah yang memberikan nikmat. Ya, kita dapat makan. Bila kita puasa, baru terasa nikmat makan tu hebat. Pasal apa? Bila kita puasa, kita lemah. Bila kita lemah, kita berhajatkan sesuatu. Apa dia? Makanan. Tu tujuan puasa untuk berlapar. Bila berlapar, kita lemah selemah-lemahnya. Bila lemah, kita berhajatkan sesuatu. Bila berhajatkan sesuatu, kita balik kepada Allah. Siapa dia? Yang memberi makanan, yang memberi nikmat. Itu contohnya. Ya, kita balik kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Tu yang memberi nikmat, mengagungkan nikmat Allah Taala. Tu sebab tu kita alhamdulillah, syukur kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Sepatutnya kita bersyukur. Misalnya bersyukur kepada Allah yang telah memberikan pendengaran, penglihatan dan hati. Itu tanda syukur. Ya, kita masih lagi boleh melihat. Bila boleh melihat, kita boleh melihat Al-Quran. Bukan melihat saja, dibacanya Al-Quran dengan tadabbur, ya, faham, kemudian tazakkur, diberi peringatan dalam ayat Al-Quran. Tu bab penglihatan, bab pendengaran pun sama juga. Kita mesti mendengar ayat-ayat Allah Ta'ala, nak mengingatkan kita. Kemudian hati kita terbuka, tidak buta, tidak pekak. Hati sentiasa mendengar, hati sentiasa melihat. Tu hati, tu dipanggil mata hati. Kita buka. Dengan mendengar, kita dapat mengetahui bunyi berbagai macam benda. Dengan melihat, kita dapat mengetahui pergerakannya. Dengan hati, kita mengetahui hakikatnya. Sebelumnya, kita tidak mengetahui apa-apa. Tu. Ya? Bila ada bab dengar, dengan mendengar, kita dapat mengetahui bunyi berbagai macam benda. Dengan melihat, kita dapat mengetahui pergerakannya dengan pergerakannya. Dan hati kita mengetahui hakikatnya. Sebelumnya kita tidak mengetahui apa-apa Allah. Bab tu kena jaga nikmat yang Allah beri. Allah berfirman, auzubillahi minasyaitonirrajim, wallahu akhrajakum min butuni ummahatikum la ta'lamuna syai'a wa ja'ala lakumul sam'a wal absara wal wal af'idata la'allakum tashkurun. Sadaqallahul azim. Ayat Ahnal ayat 78, An-Nal, ya. Artinya, dan Allah mengeluarkan kamu dari perut ibu dalam keadaan tidak mengetahui sesuatu pun. Dan Dia memberi kamu pendengaran, penglihatan dan hati agar kamu bersyukur. Ni kena ingat kita. Asalnya pekak, bisu,
mulut tak tahu cakap, semua tak mendengar apa pun. Akhirnya bila kita lahir, lahir saja ada bab dengar, ada bab penglihatan, dan juga ada bab hati. Untuk apa? Untuk kita bersyukur. Tu sepatutnya. Ada orang pekak tak boleh dengar, ada orang buta tak boleh nampak, ada orang hati dia buta tak nampak hati. Dia tak nampak yang akan datang, dia tak nampak apa yang berlaku yang Allah peringatkan. Dia nampak mata celik tapi dia buta. Dia tak nampak yang Allah ingatkan. Allah bagi peringatan sekarang ni, dia pun masih lagi tidak nampak. Nampak apa? Nampak bab dunia. Dia cuma nampak bab dunia yang indah, angan-angan yang indah, angan-angan yang berpanjangan. Dunia je saya nampak. Walhal dia tahu, kadang-kadang dia tahu dunia itu menipu, tapi dia buat tak tahu pasal apa. Sedap, nikmat yang lazat. Kemudian dibalun, dihias oleh syaitan iblis. Tu yang seronok. Syaitan takkan berhenti, dia akan terus menjerumuskan kita dengan hiasan-hiasan yang indah. Maksudnya bersyukur kepada Allah yang telah memberikan pendengaran, artinya mengakui bahawa pendengaran itu datang dari Allah, dan pada waktu yang sama mengagungkan Allah yang telah memberikannya kepada kita. Demikian juga dengan pemberian-pemberian yang lainnya. Ni bersyukur kepada Allah yang telah memberi pendengaran, artinya mengakui bahawa pendengaran itu datang dari Allah. Ya. Hebat macam mana pendengaran tu, telinga tu daripada Allah Ta'ala. Allah buat cantik dah, elok. Pada waktu yang sama mengagungkan Allah Ta'ala, bersyukur Allah yang buat. Kita kadang-kadang mengagungkan orang buat software, kita terlupa yang buat software tu, yang designkan software dia, ada otak. Otak tu siapa yang beri? Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Itu kena rendung kita. Demikian juga pemberian-pemberian lain. Berarti jika manusia mencuba untuk bersyukur kepada Allah atas setiap pemberian yang dia diterima, tentu ia tidak akan mampu, kerana pemberian yang diterima jauh lebih banyak daripada waktu yang tersedia untuk bersyukur. Apalagi bersyukur terhadap pemberian yang tidak disadari. Dan mungkin juga jumlahnya jauh lebih banyak lagi. Kita kadang-kadang tak sedar Allah bagi nikmat. Pagi bangun bernafas kita. Ada orang pagi-pagi dah tak boleh nafas, terpaksa pakai pipe untuk tambah, untuk bantu dia bernafas. Kita boleh buang air, syukur kita. Ada orang tak boleh buang air, terpaksa ke hospital untuk uruskan masalah usus dia, masalah pembuangan najis dia. Ni kita bersyukur, boleh bangun, boleh menyuap lagi, boleh makan lagi, boleh minum lagi. Allah, tuan-tuan, nikmat Allah bagi. Maka selayaknya manusia tidak boleh lupa bersyukur kepada Allah, khususnya pada pemberian-pemberian yang besar dan sangat mendasar seperti haiwan yang dimiliki. Di antaranya ada yang digunakan untuk tunggangan, ada pula yang digunakan sebagai makanan, di antaranya pula ada yang diperah susunya sebagai minuman. Allah bagi nikmat lebih. Haiwan kita pelihara, kambing, lembu, unta, ada kelebihannya. Pemberian paling besar, antara yang terbesar Allah bagi. Haiwan dimiliki antaranya boleh digunakan untuk jadi kenderaan, kuda, unta, itu. Kemudian untuk digunakan sebagai makanan, dagingnya, lembu, kambing, ayam. Kemudian pula diperah susunya. Dari lembu dapat susu lembu, daripada kambing dapat susu kambing. Diolah macam-macam, jadi keju, jadi susu. Allahu Akbar, tuan-tuan, nikmat Allah bagi. Allah berfirman, awalam yarau anna khalaqna lahum mimma amilat aydina an'aman fahum laha malikun wa zallalnaha lahum faminha raqubuhum wa minha ya'kulun wa lahum fiha manafi'u wa masyarib
afala yashkurun. Sadaqallahul azim. Surah Yasin ayat 71 hingga 73. Artinya, dan apakah mereka tidak melihat bahawa sesungguhnya kami telah menciptakan binatang ternak untuk mereka, iaitu sebahagian dari apa yang telah kami ciptakan dengan kekuasaan kami sendiri. Lalu mereka menguasainya. Kami tundukkan binatang-binatang itu untuk mereka. Maka sebahagiannya menjadi tunggangan mereka dan sebahagiannya menjadi mereka makan, dan mereka memperolehi padanya manfaat-manfaat dan minuman. Maka mengapakah mereka tidak bersyukur? Surah Yasin yang kita baca hari-hari, yang kita baca malam Jumaat, tak kira dah. Yang kita baca waktu orang meninggal, orang mati. Cuba renung ayat 71 hingga 73. Allah tanya kita balik, mengapakah mereka tidak bersyukur apa yang Allah bagi, nikmat-nikmat yang Allah bagi. Sebab tu kena tengok ayat yang Quran ni macam-macam kita boleh renungkan, nak mengingatkan kita. Ya, kita kena renung apa yang Allah cipta, Allah bagi kita, syukur kita. Sekarang Allah bagi kita Al-Quran, syukur yang amat sangat. Pasal apa? Hadiah yang paling hebat, nikmat yang paling hebat, yang boleh kita mengingati, boleh kita hidup di dunia untuk bawa bekal menghala kepada akhirat. Berarti bersyukur kepada Allah adalah perbuatan hidup setiap saat, kerana setiap saat kita menerima nikmat dari Allah. Dan sebagai sunatullah, siapa yang bersyukur pasti akan mendapatkan nikmat yang lain yang saat ini mungkin akan diperolehi Allah. Allah, tak nampak. Maksudnya kita ni bersyukur, mesti ada senantiasa bersyukur kita. Sikap yang kita perlu ambil sunatullah ini ialah, ya, sepatutnya apa benda yang kita nak kena ambil sikap ialah, antaranya setelah kita ketahui bab sunnatullah ini, bila bersyukur, siapa yang bersyukur akan mujurnya, akan mendapat kelebihan lagi. Apa yang sepatutnya kita buat? Yang pertama, bila dah ada ilmu ni, yang pertama, senantiasa bersyukur kepada Allah. Allah menyeru orang-orang yang beriman, ya ayyuhallazina amanu qulu min tayyibati ma razaqnakum washkuru lillahi in kuntum iyya ta'budun. Sadaqallahul azim. Al-Baqarah ayat 172. Artinya, hai orang-orang yang beriman, makanlah di antara rezeki yang baik-baik yang kami berikan kepadamu, dan bersyukurlah kepada Allah jika benar-benar hanya kepada Allah kamu beribadah. Ni, ya, diperintahkan kita. Sebab tu kita kena senantiasa bersyukur kepada Allah. Sebab Allah dah perintah kita. Ya, kalau kita beriman, wahai orang-orang yang beriman, makanlah di antara kamu rezeki yang baik-baik. Diperintahkan kita makan rezeki yang baik. Maksudnya apa? Yang confirm halal, yang sumbernya yang halal, bukan sumber yang subhat dengan yang haram. Sekarang ni Allah selongkar daging yang haram, daging yang tak sepatutnya kita makan, makanan yang tak sepatutnya kita makan, makan makanan yang bersumber daripada rasuah, Allah selongkar satu-satu. Bukan saja-saja ada bab SPRM tu, ya, tak, itulah mesej Allah Ta'ala. Jauhkan kita daripada yang haram. Jangan makan walaupun tak nampak siapa. Kita kadang-kadang sanggup bermewah-mewahan untuk caranya dengan yang haram. Allah dah pesan dah, makanlah di antara rezeki yang baik-baik, walaupun tak sedap, setakat ikan masin saja, setakat pucuk ubi saja, tapi setakat telur gorengnya, tapi confirm sumber yang
halal. Nampak? Sebab tu orang dulu boleh pelihara anak, boleh didik anak, kerja menoreh getah, dia boleh didik anak, boleh bagi makan anak, boleh bagi dapat rezeki yang lebih, pendapatan 400-500, tapi boleh memelihara anak sampai boleh belajar sampai ke universiti, sampai ke tahap tinggi. Orang dulu. Pasal apa? Pasal keberkatan. Dia makan yang baik-baik, ikut perintah Allah Ta'ala. Dia tak ambil sumber yang haram. Kita kadang-kadang sekarang tak perasan kita terambil yang haram. Kita kerja yang haram. Kita kerja tak mengikut waktu yang diperintahkan. Kerja sambil lewa. Gaji nak ikut waktu. Gaji sebulan nak 20 hari. Isnin sampai Jumaat. Kali 4 minggu, 20 hari. Tapi kerja tak sampai 20 hari. Kerja setengah bulan pun. Ni kadang-kadang kita tak perasan. Kita makan yang haram. Bukan kita yang makan. Kita suap pula anak keluarga kita, isteri kita, anak cucu kita. Sumber yang haram. Pasal apa? Kita suka buat fatwa sendiri. Kita tak ikut yang kata Allah Subhanahu Wa Taala tu. Tak ingat pun, tak hendak pun follow rezeki yang baik-baik. Kena fahami rezeki yang baik-baik. Kami berikan kepadamu dan bersyukurlah kepada Allah. Bila dapat, mesti ada bab syukur. Ada orang susah, kita bantu. Kita nak bantu pergi cuci rumah, memang tak terdaya, dah berumur. Kita ada duit lebih, kita hantar. Sekarang senang tuan-tuan, dengan online saja, picit kat handphone, sampai dah duit tu kepada yang asnaf, yang sepatutnya terima bantuan. Tak payah kita nak pergi sana, menyeberang sungai, menyeberang banjir. Kita hantar saja makanan, hantar saja bantuan. Pahala hebat. Walaupun kita tak dapat pergi ke tempat banjir, tapi kita menghantar bantuan. Kelebihannya. Ini kadang-kadang kita tak perasan. Itu kena-kena kita. Itu yang pertama, senantiasa bersyukur kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Yang kedua, waspada terhadap godaan syaitan. Yang kedua, waspada terhadap godaan syaitan, kerana tujuan utama dari musuh kita tersebut adalah memalingkan kita dari sifat bersyukur. Syaitan tak berhenti, tuan-tuan, benci pada orang yang bersyukur. Tu. Dia akan cari jalan untuk memalingkan kita daripada bab sifat syukur. Dia bisik kita. Kita nak sedekah, kita nak infak. Nanti rugi engkau. Nanti berkurang duit engkau. Syaitan bisik. Memang hebat syaitan. Duit tu boleh beli ni, duit tu boleh beli. Syaitan akan hias. Tak berhenti. Ni. Kena pula kita kaya. Duit melambat. Kita lupa sunnatullah tadi. Siapa yang bersyukur akan Allah tambah lagi. Tak di dunia, di akhirat. Itu kena renung kita. Waspada terhadap godaan syaitan, kerana tujuan utama dari musuh kita itu ialah memalingkan kita dari sifat bersyukur. Firman Allah Subhanahu Wa Taala, a'udzubillahi minasyaitonirrajim, summa la'atiyannahum min ba'di aydihim wa min khalfihim wa an aymanihim wa an syama'ilihim wa la tajidu aksarahum syakirin. Artinya, kemudian saya akan mendatangi mereka dari muka dan dari belakang mereka, dari kanan dan dari kiri mereka, dan engkau tidak akan mendapati kebanyakan mereka bersyukur, yakni taat. Tu syaitan akan terjah kita 360 degrees sekeliling kita. Dia attack kita, serang kita dengan hiasan-hiasan yang hebat, sampai kita berpaling dengan bab syukur. Tak jadi menerima,
tak jadi nak infak. Akhirnya bakhil kita. Tu yang Piramli buat cerita Haji Bakhil. Bukan nak tunjuk apa, nak tunjuk perangai kita dengan duit, perangai kita dengan harta. Bukan sikit punya kedekut, hebat punya kedekut, yang tu dipanggil Haji Bakhil. Mengingatkan kita. Hebatnya cerita itu, untuk mengingatkan kita. Bukan senang nak berlakon tu, pelakon lama. Menunjukkan punya hebat, kedekut nak mampus. Tu kata zaman dulunya perangai. Kedekut yang amat sangat. Bukan orang lain, dengan anak sendiri pun dia takut. Apalagi dengan orang lain. Sayang. Kaya memang kaya, tapi kedekut yang hebat. Tu menzalimi diri sendiri sebenarnya. Tu. Syaitan akan serang dari depan, dari belakang, dari kiri dan kanan. Dan kau tidak akan mendapati kebanyakannya mereka bersyukur. Dia palingkan kita pada bab sifat bersyukur. Yang ketiga, sikap yang kita perlu ambil ialah berdoa kepada Allah agar diri kita dapat senantiasa bersyukur kepada Allah seperti yang diminta oleh Nabi Sulaiman alaihissalam. Kita jangan berhenti bab doa supaya kita senang nak terus bersyukur. Jangan kita tangguh. Yang kita biasa syaitan hiaskan bab tangguh. Kita terlupa mati kita tidak bertangguh. Sesaat pun tidak ditunda, sesaat ditangguh, sesaat ke belakang pun tidak. Mati tetap akan diteruskan. Itu cukup masa. Firman Allah Ta'ala bab doa ni yang dibacakan oleh Nabi Sulaiman ialah A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Fatabassama dahikam min qabl qawliha wa qala rabbi auzi'ni an ashkura ni'matakallati an'amta alayya wa ala walidayya wa an a'mala salihan tardahu wa adkhilni bi rahmatika fi ibadikas salihin. Sadaqallahu azim. Surah An-Naml ayat 19. Artinya, maka dia tersenyum dengan tertawa kerana mendengar perkataan semut itu dan berdoa, ya Allah, ya Tuhanku, berikan aku ilham untuk tetap bersyukur, untuk tetap mensyukuri nikmat-Mu yang telah Engkau anugerahkan kepadaku, kepada dua orang ibu bapaku, untuk mengerjakan amal soleh yang Engkau redai. Masukkanlah aku dengan rahmat-Mu ke dalam golongan hamba-hamba-Mu yang soleh. Surah An-Nahl ayat 19. Itu doa Nabi Sulaiman. Apa dia minta? Bila dia tersenyum dapat nikmat. Contohnya dia mendengar perkataan semut, bukan dengar, dia faham. Dan dia berdoa, ya Tuhanku, berilah aku ilham untuk tetap mensyukuri nikmat-Mu. Tengok, dia minta pada Allah Ta'ala ketetapan supaya dia syukur terus kepada Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Engkau anugerahkanlah kepadaku dan kepada kedua ibu bapa. Sempat juga dengan doa ibu dan ayah dia. Itu contoh yang ditunjukkan oleh Nabi Sulaiman. Kemudian mengerjakan amal yang soleh yang Allah redai. Kemudian masukkanlah dia dengan rahmat-Mu. Minta pada Allah Ta'ala kasih sayang Allah Ta'ala dalam golongan hamba-hamba-Mu yang soleh. Allah masukkan dia dalam golongan yang soleh. Kita pun perlu minta dengan doa ini. InsyaAllah, mudah-mudahan sunatullah ini dapat menjelaskan kepada kita tentang hakikat hidup ini dengan lebih jelas lagi, dan dapat pula dijadikan ilmu yang dapat digunakan sebagai pendorong untuk lebih banyak mengisi dan meningkatkan lagi nilai hidup melalui sikap bersyukur. InsyaAllah, siapa yang bersyukur pasti akan ditambah lagi nikmat-nikmat yang lain. InsyaAllah kita sudahi surah Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in.
InsyaAllah tuan-tuan, hari ni hari Jumaat, ramai yang tak dapat sembahyang Jumaat, tapi pastikan kena ingat hari Jumaat ni ada satu waktu yang paling mustajab. Teruskan bab doa pada hari Jumaat. Mohon sama-sama tuan-tuan ingat mengingati ada satu waktu mustajab daripada hari Jumaat ini. Daripada tadi pagi sampailah ke malam ni, carilah jalan untuk terus berdoa kepada Allah Ta'ala. Dah tak pergi masjid, tak boleh pergi masjid, apa yang boleh kita buat? Cari jalan untuk dekatkan diri kita dengan Allah Ta'ala. Jangan sekali-kali kita jauh daripada Allah Ta'ala. Teruskan bab doa. Kena ingat ada satu waktu yang mustajab, waktu yang diterima paling hebat doa kita, InsyaAllah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma tawwil a'marana wa sahhi ajsadana wa nawwir qulubana wa sabbit imanana wa ahsin a'malana wa wasi' arzaqana wa ilal khairi qaribna wa nisyari amina waqti hawalina fid din wa dunya wal akhirah. Ya Allah, panjangkan umur kami, sihatkan badan kami, terangkan hati kami, tetapkan iman kami, elokkan amalan kami, luaskan rezeki kami, dekatkan kami kepada kebajikan, jauhkan kami daripada kejahatan, tunaikan hajat kami. Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani wa ala ahdika wa wa'dika mastata'tu a'udzu bika min syarri ma sana'tu wa abuluka bi ni'matika alayya wa abu bi dzambi faghfir li fa innahu dzunuba illa anta taghassanna bil jabar wa tasamna bi malakut allazi la yamut isrifanna al bala wal waba innaka ala kulli syai'in qadir. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillah ma sya'allah la yasuqul khaira ila Allah. Bismillah ma sya'allah la yasrifu suwa ya Allah. Bismillah ma sya'allah ma kana min ni'matin fa min Allah. Bismillah ma sya'allah la ya'ti bil hasanati ila Allah. Bismillah ma sya'allah la hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahi khairil asma. Bismillahillazi la yadurru ma asmihi azza. Bismillahi al-kafi. Bismillahi al-mu'afi. Bismillahillazi la yadurru ma asmihi syai'un fil ard wala fis sama' wa huwa as-sami'ul alim. Bismillahi ala nafsi wa dini. Bismillahi ala ahli wa mali. Bismillahi ala kulli syai'in a'tani rabbi. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Allahu rabbi la usyriku bihi syai'an nazzajaruka wa jalla tanaruka wa taqaddasat asma'uka wa la ilaha ghairuk. Allahumma inna a'udzubika min syarri kulli jabbarin anid wa a'udzubika min syarri kulli syaitanin marid wa min syarri qada'is su wa min syarri kulli dabbah anta akhizum binasiyatiha inna rabbi ala siratim mustaqim. Bismillahirrahmanirrahim. Laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alaihi ma anittum harisun alaikum bil mu'minina raufur rahim. Wa in tawallaw faqul hasbiyallahu la ilaha illa huwa rabbul arsyil azim. Wa may yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuqhu min haitsu la yahtasib. Wa may yatawakkal 'alallahi fa huwa hasbuh. Innallaha baligh qad ja'alallahu likulli syai'in qadara. Bismillahilladzi la yadurru ma asmihi syai'un fil ard wa la fis samai was samiu alim. Hasbunallahu wa ni'mal wakil, ni'mal maulana wa ni'man nasir, wa la hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. A'udzu billahi minan nar min syarril kuffar min ghadabil jabbar wal 'izzatu lillahi wa lirrasul wal mu'minin. Allahumma ghnina bihalalin an haramik wa bifadl min siwak. Bismika Allahumma ya daim ya hayyu ya fardu ya witr ya ahad ya samad. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad.
Subhanallahil aliyyil dayyan, subhanallahi syadidil arkan, subhana man yazhabu bil laili wa ya'ti bin nahar, subhana man la yushghiluhu sya'nu an sya'an, subhanallahil hannani mannan, subhanallahi musabbahi fi kulli makan. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati wa qina azabannar wa qina azabannar. Wa sallallahu sayyidina Muhammad wa alihi wasallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. InsyaAllah, terima kasih semua tuan-tuan. Mudah-mudahan jumpa lagi petang ni kuliah maghrib insyaAllah. Tajuk petang ni sambungan juga insyaAllah. Tajuk yang ke-14 ya. Tajuk yang ke-15 ya. Iaitu siapa yang berdosa pasti akan diseksa ataupun diazab. InsyaAllah petang ni, siapa yang berdosa pasti akan diseksa ataupun diazab. InsyaAllah tajuk yang ke-15. Jumpa lagi insyaAllah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih semua.